saya nak masuk pada MYCC pula. MyCC ni ada tu tua. Apa dia wujudnya MyCC ni sebenarnya? Saya sekali lagi nak sebut MyCC adalah untuk memastikan pasaran Malaysia kekal adil, terbuka dan kompetitif. Namun persoalannya sejauh mana impak dan kebesanan penguatkuasaan MyCC ke atas kepentingan rakyat terutama dalam sektor-sektor kritikal seperti makanan, kesihatan dan keperluan asas harian. Kegiatan kartel dalam sektor makanan umpamanya bukan sekadar menjejaskan struktur persaingan pasaran, malah membawa kesan langsung terhadap harga barang yang dibayar oleh pengguna dan tuan-tuan. Sampai hari ini rakyat bercakap soal pencatutan, bercakap soal harga ayam dan daging serta pelbagai makanan utama lain yang menurut penganalisis dicorak dan ditentukan oleh katal-katal. Pendedahan SPRM terhadap kes katil susu tepung melibatkan bekalan ke sebuah jabatan bernilai 120 juta ringgit yang tidak mematuhi piawaian SPRM ataupun piawaian piawaian uh, SIRIM sudah cukup memperlihatkan kegagalan MDEC terhadap bidang kuasa dan fokus sebenar sembrong itu belum menyentuh soal pengangkutan bekalan alat ganti kenderaan pengeluaran dan pembekalan ubat-ubatan, persaingan di pasar raya, hospital swasta dan syarikat insurans yang semuanya ini melibatkan kepentingan rakyat secara langsung. Rakyat dan pengguna banyak mengeluh kerana terbeban dengan isu charge dan bayaran yang seakan tidak mendapat perhatian dan gagal dikawal selia oleh MyCC. Rakyat ataupun ketika rakyat merasa terbeban, pemain industri dalam sektor yang dinyatakan meraih keuntungan besar setiap tahun Datuk Mertua. Pada masa ini, MCC dilihat memberi tempuan kepada isu-isu teknikal dalam sektor kurang kritikal selain mengejar kes berprofil tinggi tanpa impak langsung kepada rakyat. Oleh itu, adalah wajar kajian semula terhadap bidang kuasa dan keutamaan penguatkuasaan MCC dilakukan segera agar tidak dilihat syok sendiri dan secara silo ini selaras dengan objektif asal penubuhannya iaitu untuk melindungi kepentingan pengguna dan memastikan pasaran yang adil dan kompetitif kegagalan untuk mengutamakan kepentingan rakyat adalah kegagalan yang tidak boleh sama sekali dikompromi sudah terbukti isu kos sara hidup di beberapa negara membawa kepada rusuhan rakyat dan terkesan akhirnya menggugat kestabilan dan ekonomi negara. Sampai bila Datuk Ibu Tua, putaran kegagalan MYCC ini akan memberi kesan buruk kepada rakyat. Malah dengan membiarkan berlarutan sedemikian begitu lama seakan sabotaj kepada kerajaan Madani yang komited dan serius mahu membela rakyat. Maka sudah sampai masanya MCC si, distruktur dan dikaji semula agar tidak menjadi kisah kegagalan kepada kerajaan. Negara memerlukan sebuah suranjaya persaingan yang berwibawa, adil, berintegratif, profesional dan ef efisien. Di bawah cadangan pengstuturan itu, MyCC wajar melantik badan penasihat sebagai suranjaya penjagaan rasuah Malaysia. Seperti uh, SPRM, Datuk Yang Betul. Semua langkah pembetulan dan kajian semula ini penting bagi menjaga persekitaran perniagaan terbaik yang boleh memacu ekonomi negara dengan pantas. Pada masa yang sama, saya, kita harus memastikan My CC yang berwibawa dapat membina keyakinan para pelabur selain menjaga kepentingan awam secara uh, keseluruhannya. Datuk Ibu to Topik yang akhir, saya nak sebut sikit je sagi Datuk Pertua. Negara kita ada 8,529 rukun tetangga yang ditubuhkan di seluruh negara. Keanggotaannya hampir 210,000 orang Datuk Pertua. Di Negeri Sembilan kita ada 358 KRT, dan SRS ada 302 di seluruh tujuh daerah. Apa yang saya nak sebut hari ini Datuk Mentua? Kerti ini peruntukan cuma 6,000 daripada pihak kementerian. Setahun. Itu pun kalau kerti itu tidak aktif, peruntukan dipotong. Dan peruntukan 6,000 ini tidak mencukupi bagi mana-mana kerti yang aktif untuk melakukan pelbagai program dan pendekatan untuk kepentingan masyarakat bandar. Saya nak bagi tahu Datuk Mertua, JPKK di kampung kita ada JPKK. Pengusi JPKK ada allowance daripada pihak kerajaan. Kristusia JPKK ada allowance daripada pihak kerajaan. Mesyuarat ada allowance kehadiran mesyuarat. Dan beran untuk menjalankan program di semua aktiviti JPKK ada dibekalkan oleh kerajaan. Tapi tidak berlaku kepada KRT. Saya ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan apalah kiranya jika dipertimbangkan supaya pengusi, setiusa dan allowance mesyuarat KRT yang menjaga keharmonian dan juga organisasi bagi komuniti bandar ini dapat disamakan pendapatan mereka seperti JPKK yang menjaga di peringkat kampung. Akhir sekali Datuk Betul, saya nak landing dah saya tahu masa dah merah. Dalam perbahasan tahun 2026 ini saya ingin mengingatkan bahawa rakyat di luar bandar Datuk Betul seperti Jelebu ini dia bukan nilai bajet pada angka dan unjuran semata-mata. Mereka menilai pada kesan sama ada kehidupan mereka menjadi lebih baik. Peluang ekonomi bertambah dan harga barangan keperluan menjadi munasabah. Belanjawan 2026 menuntut satu kepimpinan yang berani untuk membuat keputusan yang sukar tetapi perlu dibuat. Jika kerajaan benar-benar ingin mengstrukturkan semula ekonomi dan mengurangkan beban fiskal, maka ketulusan, keberanian dan keutamaan kepada rakyat mesti menjadi asasnya. Jangan lagi kita melihat belanjawan ini sebagai ritual tahunan, tetapi sebagai pelan tindakan sebenar untuk membina semula kepercayaan rakyat terhadap dasar kerajaan negara. Rakyat tak minta lebih Datuk Yang termasuk Datuk Yang pengundi Datuk dan Pertua juga sama dengan pengundi saya. Mereka cuma mengharapkan segala inisiatif baik yang diumumkan dalam belanjawan ini akan memberi manfaat, menambah baik taraf hidup kehidupan mereka dari masa ke semasa. Terima kasih Datuk dan Pertua. Saya dengan ini menyokong rang Undang-Undang Perbekalan 2026 pada pagi ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jalebu. Saya...